Tahu sih, tahu. Tahu kan? Tahu. ಬಿಟ್ಟಿಲ್ಲ ಮಾಪುರಿ ನೋ ಹೋದ ಕುರಾನ್ ಮಾಪುರಿ ಜಾಗ ಮುಠಾಡುಚಿ ಆ
Vamos a ver. Thank you.
Then how did you do it? Ya tu lepas aja kak.
我不会打人。嗯，打人。 我们那个镇。 망한바에 Ada tengah hari nak suka cuci. Suka cuci dengan tayar. Nen kata cuci dengan jangan kasih cuci. Okey. Lagi mana? Aja saja.
I'm going to go to the hospital.